Nak player original start daripada T7, T8, Raptor 2019, T9, Bosham hadir. Okay, Bosham suruh stay tune. Sang sekadar settle lah. Customernya dah tukar. Screen dia pecah dalam, tak nampak apa-apa. Nak control aircon pun tak dapat. So, tengok, kita dah tukar dah. Barang half cut original part. Bosham ada banyak. So, dia tukar ni, tukar ni. So dah boleh control, awak tengok, dia boleh control, semua boleh control, okey, control balik. So, pada korang di luar sana, nak player original, Bosham ada start daripada T6, T7, T8, Raptor 2019 ataupun T9, Bosham dah ada. Kalau korang suka produk ni, boleh sila komen di bawah ataupun share ataupun follow. Dan dah terjah ke isu Syam Boriki untuk mendapatkan produk ni. So, apa-apa pun, pancarkan aura bersama Syam Boriki.